makanan apa yang boleh buat orang gemuk. Hari ini kita dengan dietitian Mimi, dietitian daripada team CC7. So, ramai daripada anda terus tanya apakah makanan yang boleh kita makan untuk kuruskan badan. Makanan apa yang boleh buat orang gemuk? Yep. Makanan tu bila dia akan buatkan kita gemuk ialah bila kita jaga portion makanan tu. Makanan yang akan buatkan kita tambah lemak lah. Dengan bila tak jaga portion is carbohydrate dengan lemak. Protein tak buat kita gemuk? Kalau protein, percentage untuk dia store dalam badan kita sangat cepat. Protein yang kalau tak digunakan dia akan keluar. Bila kita tak gunakan protein tu, dia tak akan jadi muscle. So dia akan flush out daripada badan. Betul ke orang kata gluten tak bagus untuk badan kita, boleh buat kita gemuk? Gluten tu adalah one type of protein dalam certain cup. Gluten tu hanya tak elok untuk orang yang ada masalah pencernaan gluten tu. Tapi yang ada memang doktor dah prescribe dia tu, gluten tu memang tak elok untuk dia. So basically untuk orang yang normal, semua boleh digest, gluten tu tak ada masalah. Sebenarnya guys, korang boleh makan semua benda, tapi tengok condition. Kalau korang dah critical atau teruk sangat tak kesihatan, then mungkin you kena cut out. Banyak dari kita selalu pasang konsep gula ni menggemukkan. Apa pendapat anda tentang gula secara general? Okay, dia ada dua type, simple dengan complex. So yang complex tu tak ada masalah, ada macam nasi, pasta, roti ke whole grain punya kanan, semua tu tak ada masalah. Carbohydrate kan untuk tenaga, so kalau kita kerja semua tak makan dia tu, tidak akan lemau, mengantuk. Kecuali untuk yang simple sugar ni, contoh macam pastry, makan makanan manis, air manis semua tu, yang tu kena avoid kan. Seminggu sekali ke, boleh lah, jangan hari-hari. Air kosong, minum air banyak boleh buat kita gemuk ke Mimi? Minum air kosong tak boleh buat gemuk. Orang cakap apa? Gemuk air. Basically benda tu tak ada pun. Yang water retention semua tu basically untuk orang yang ada penyakit bawah pinggang sahaja. Lepas makan kalau tidur baring gemuk ke? Ya, lepas makan, makan-makan lepas tu dia tak bergerak, confirm lah dia gemuk. Dia makan masa tidur, panjang hidup dia lah, tak ada gemuk. Kalau lebih kalori yang dulukan, dia memang ganti akan perut buncit lah. Within the calorie nance tak ada masalah kan? Ini pandangan daripada dietitian. Ingat kalau you gemuk, jangan salahkan makanan. Selalu tanya diri you, apa you buat? Semua makanan bagus. Dia tak ada klasifikasi kan, makanan ni sihat, makanan ni tak sihat. So, tapi ada banyak klasifikasi sama ada makanan tu bagus untuk kesihatan kita ataupun tidak. Sebab tu bagus kalau korang tanya siapa-siapa makanan ni, bukan daripada personal trainer, bukan daripada doktor juga, tapi daripada dietitian sendiri. Sebab mereka akan nilai makanan ni ikut tahap kesihatan anda. So, jika semua know more pasal pemakanan yang bagus untuk anda, kesihatan anda, komen kat bawah. Nak saya buat lagi banyak video untuk anda semua. Kenapa saya selalu borak pasal ni? Sebab saya nak sangat kurang ambil nasihat pasal pemakanan ni direct daripada dietitian. Berhenti tanya kawan-kawan korang, berhenti tanya mereka yang kononnya berpengalaman, direct cari dietitian. Okay guys.